Lagi satu hari kat istana Emma. Puteri Emma. Dah lah tu, gelilah. Nak tengok kalau awak boleh buat helah awak lagi. Satu. Bagusnya, kucing yang bagus. Alamak, Puteri Emma, kalian kena serang dengan harimau kumbang ke? Saya akan tolong. Taklah, tak ada masalah pelayan, semua okey je. Sekarang awak duduk, dengar tak? Oh, Patik dah lupa. Macam mana Patik boleh lupa ni? Cupcake vanilla, awak ni memang sedap lah. Topping awak cantik, sedapnya. Cakap pasal cupcake, macam mana donat coklat yang beta hantar kat istana putera tu? Macam mana reaksi dia? Oh, Puteri Emma, Patik tak tahu macam mana nak jelaskan. Putera dari istana cantik tu alergik kat coklat. Maafkan Patik. Apa dia alergik kat coklat? Mana boleh jadi? Kami sesuai tak dengan satu sama lain? Kerajaan beta yang memang ditubuhkan dengan coklat. Putera tu alergik pula kat coklat. Beta tak tahulah. Sebelum Patik lupa, kekanda kalian Putera Yulian, dia masih lagi di penjara. Apa patut jadi kat dia? Lepaskan dia. Ada kerja untuk dia. Dia kena jadi pembawa berita. Kalian semua, selamatkan ikan paus dengan ikan dolphin. Apa kata air pula? Selamatkan air. Taklah, beta nak air. Tak ada orang boleh keluarkan beta ke? Maafkan beta. Ya ke? Beta maafkan beta. Maafkan beta. Alah, emas tu. Kenapalah beta suka emas sangat? Alamak, sebab itulah beta ada kat dalam penjara ni. Boleh tak beta keluar balik? Hello, tolonglah. Tak boleh ke beta nak keluar? Beta dah tak tahan lah. Puteri Emma, tolonglah. Cukuplah tu. Beta dah tak ada mood lah. Putera Yulian, kenapa kalian baring macam tu? Kenapa kalian baring atas lantai? Beta nak keluar lah. Boleh tak beta nak keluar? Jangan cakap kalian bawa beta kubis macam tu. Beta dah tak lapar. Putera Yulian, Patik akan lepaskan kalian dengan satu syarat. Kalian kena buat sesuatu. Bekatlah awak lelaki tua yang mulia. Apa yang patut beta buat? Tu je bros tandas. Kalian dah berkhidmat untuk beta. Tu je dulu. Harap kita tak jumpa lagi. Putera Yulian, Patik ada kerja penting untuk kalian. Kalian akan jadi pembawa berita diraja. Puteri Emma akan nak kalian jemput putera kerajaan cantik dengan Puteri Hana. Tu je ke? Beta tak boleh buat lah. Beta tak boleh buat, tolong lah. Jangan masukkan beta dalam penjara. Yelah Putera Yulian, itu kita akan tentukan nanti. Tak apalah, asalkan beta bebas. Nak jadi pembawa berita, tak ada masalah lah. Semua orang boleh buat. Kejap Putera Yulian. Kalian kena pergi kat Puteri Emma dulu untuk taklimat. Tapi kalian kena mandi dululah. Puteri Emma, Patik terima kerja beta sebagai pembawa berita. Patik akan buat yang terbaik supaya tak masuk penjara lagi. Kalau Patik jumpa emas lah. Baiklah Puteri Yulian. Tolong bawa putera dari kerajaan cantik dengan Puteri Hana hadap beta untuk minum kopi dengan makan kek dengan beta. I am Captain, maksud Patik. Ya Puteri Emma. Patik tak nak mengadu, tapi kena ke kuda hodoh macam ni dengan tali pink lagi. Baguslah. Kita pula boleh tak boleh buang masa. Kita kena sediakan meja. Kalian yang kena buat. Mestilah Puteri Emma. Patik akan selesaikan semua dengan kek sekali. Alah, kek kena bake dulu. Selamat datang ke istana Puteri Emma. Selamat sejahtera. Arah ni puteri dengan putera. Terima kasih. Nampak hebatlah kat sini. Ada orang dah bekerja keras. Beta ada bawa bunga segar untuk Puteri Emma. Memang cantiklah meja kopi ni. Patik memang terpukau. Patik suka sangat. Hello. Hai putera kerajaan cantik. Baguslah kalian dapat datang. Terima kasih untuk bunga tu. Beta fikir kalian boleh duduk betul-betul sebelah beta ni. Ada satu je tempat kosong lagi. Bunga ni memang menawan lah putera. Patik akan masukkan cepat-cepat dalam pasu. Puteri Emma, beta tertanya, beta dijemput ni bersebab ke? Beta nak selesaikan diri dulu sambil minum teh. Sebenarnya tak ada sebab tertentu. Selain yang saya teringin nak kahwin dengan dia. Dia memang menarik lah. Kalian ambil lah teh ya. Hana, nampak macam Emma ada benda je dengan putera tu. Dinda rasa dia suka putera tu.
Kanda pun dia rasa putera tu menarik. Tapi tu kan putera kekanda. Tapi dengan istana cantik macam ni, mesti dia boleh tawan putera tu. Putera kerajaan cantik, beta rasa baik beta tunjukkan kalian kerajaan beta, istana beta. Tak lama lagi kerajaan kalian pula. Memang baiklah Puteri Emma. Tapi beta nak habiskan teh beta dulu kalau boleh. Teh tu kalian boleh bawa sekali. Ikut sini. Beta tunjukkan seluruh istana. Mesti dia suka lah. Lepas tu dia nak pindah sini untuk kahwin dengan saya. Lepas tu dia akan jadi puteri saya. Saya boleh curi dari Hana je. Hana, Dinda rasa Kanda dah kalah lah dengan putera tu. Emma dah ambil. Mana boleh dia cakap macam tu? Kanda yang kenal dia dulu. Dia putera Kanda dari kerajaan cantik. Tengoklah nanti siapa yang akan dapat.